Ni kalau takkan nak kutuk-kutuklah hati, ha? Baik cakap berdepan jelah. Apalah budak kampung macam kau ni buat kat sini? Apa lelaki kat kampung kau dah pupus? Jangan belagak sangatlah Abang Ash. Adakah perempuan lain nak menikah dengan Abang Ash? Ni ah depan kau ni, bakal suami kau. Saksikan Kampung Girl setiap Jumaat 9 malam di Zehra TV3. Dulu dia aku puja Kampung Girl aku suka. Kampung